Kasut yang ni kita dah toyo tau, tapi tak jadi, dia nampak berombak. Macam mana kita nak betulkan? Kita nak jadi licin macam ni. Ada tak kasut korang jadi berombak macam ni? Kalau ada, komen dekat bawah sekarang. Kita buat uji kaji dulu. Cara pertama, kita tanggal toyo yang lama guna thinner. Sebelum tu korang save dan share video ni supaya tak hilang. Cecair dalam bekas tu thinner korang sapu je thinner dekat permukaan atas kasut tu. Tak lama lepas tu toyo yang lama tu dia akan kembang macam tu. Lepas tu kita akan kikis guna scraper. Kelemahan guna thinner tu lah dia. Bukan toyo je kembang. Dengan leather kasut kita pun kembang. So bila kembang, kita punya kasut tu akan nipis lagi tau. Lepas tu lap guna wet tissue. Nak guna kain basah pun boleh. Lepas tu barulah kita gosok guna kertas pasir saiz 1000. Jangan gosok kuat-kuat. Leather kasut kita ni dah makin menipis. So korang gosok layang-layang je. Korang fokus hanya nak ratakan je. Ratakan supaya tak ada lekuk-lekuk. Sebab kalau kita nak buat proses toyo ni memang kena permukaan dia licin dan rata, barulah finishing dia cantik. Tara, ni hasil dia lepas kita guna thinner dan gosok. Ada tak kasut korang jadi macam ni? Cuba komen jap kat bawah. Okey, seterusnya kita tuangkan toyo dalam botol plastik ni. Kenapa kita guna botol plastik ni? Supaya dia mudah nak kontrol dan lebih kemas, tak mudah comot. Toyo ni korang curah je banyak-banyak. Jangan risau tak membazir pun sebab kita tadah dalam bekas. Boleh guna balik. Lepas tu kita tunggu dia kering. Result, guna thinner. Okey, ini result selepas guna thinner. Sebenarnya kalau guna thinner ni kan tak sesuai tau sebab kasut kita akan bertambah lagi rosak. So, elakkan tanggal toyo lama, guna thinner. Cara kedua, kita guna kertas pasir. Untuk first round ni, kita guna kertas pasir saiz 280. Korang jangan gosok kuat-kuat tau. Gosok layang-layang je. Sebab kalau korang gosok kuat, nanti kasut korang akan bertambah rosak. Korang jangan nak fokus sangat tanggal toyo lama tu. Just fokus nak licinkan permukaan sahaja. Kalau korang fokus nak tanggalkan toyo lama, sebersih-bersihnya dia akan jadi macam ni. Kulit kasut akan lebih nipis dan akan berbulu. Nampak macam senang nak toyo ni. Tapi kalau salah teknik memang kasut terus rosak tau. Okey, dah settle gosok kertas pasir saiz 280. Kita lap guna wet tissue. Nak guna kain basah pun boleh, tak ada masalah. Okey, next round kedua kita guna kertas pasir saiz 1000 pula. Macam biasa jangan gosok terlalu kuat. Just korang fokus nak licinkan permukaan. Make sure tak ada permukaan yang berlekuk dan permukaan semua rata. Pastikan semua bahagian tu korang gosok berulang kali sampai dia rata. Dah settle gosok kertas pasir saiz 1000, kita gosok dengan wet tissue ataupun kain basah. Okey, sambil tu korang rasa menggunakan jari korang. Permukaan rata ataupun tak. Kalau tak rata, korang gosok lagi guna kertas pasir 1000. Ingat, jangan gosok kuat-kuat tau. Kalau gosok kuat-kuat memang terus jahanam kasut Dah habis gosok guna kertas pasir tu, macam biasa kita rasa guna permukaan jari dekat permukaan kasut tu lah. Lepas tu lap guna wet tissue ataupun kain basah. Ulang step lagi sekali, korang rasa guna permukaan jari dekat permukaan kasut tu rata ke tak? Langkah seterusnya, korang selotip pada bahagian kaki lima kasut supaya toyo tak meleleh. Lepas tu korang curah je toyo banyak-banyak macam ni. Jangan risau tak membazir pun sebab kita tadah dalam bekas. Toyo yang dalam bekas tu korang boleh guna balik. Kalau ada bubble, korang boleh cucuk guna pencukil gigi ataupun jarum. Kena cucuk dalam keadaan basah macam ni tau. Result, guna kertas pasir. Ini hasil guna kertas pasir. Kalau korang tengok kan, permukaan dia dah nak hampir licin dah macam cermin. Tak adalah teruk kan macam guna cara satu tadi tu, guna thinner. Kalau kita rasa tak puas hati nak licin lagi, kita ulang balik proses guna kertas pasir. Macam biasa, round pertama kita guna kertas pasir saiz 280. Jangan gosok kuat-kuat, just gosok layang-layang sahaja. Ingat
Ingat, kalau korang gosok kuat-kuat, nanti kasut memang jahanam. Sebenarnya bagus ada lapisan toyo yang lama tu supaya kulit kasut kita tak bertambah nipis. Lepas tu kita lap guna wet tissue atau kain basah. Round kedua kita gosok kertas pasir saiz 1000. Jangan gosok kuat-kuat juga masa ni, just gosok layang-layang sahaja. Sambil tu korang rasa permukaan kasut ni menggunakan jari. Korang boleh rasa sama ada rata atau tak. Lepas tu kita lap guna wet tissue atau kain basah. Ulang lagi proses yang sama, rasa menggunakan permukaan jari, rata atau licin ke tak kan. Dah confirm rata, baru kita buat proses seterusnya. Yang ni korang curah je toyo banyak-banyak, jangan kedekut nak curah toyo sebab kita nak hasil yang mantap. Selalunya kita akan biarkan toyo ni kering minimum 12 jam. Kita tak jemur dekat bawah matahari atau dekat luar sebab risiko habuk melekat kalau angin bertiup. Jemur pada suhu bilik sahaja. Uish, lain macam kilat merelit macam cermin. Apa macam mantul ke tak? Geram tengok kan, dari jauh tengok silau mata mat. Memang puas hatilah tengok kalau tak ada lekuk-lekuk, licin je macam tu. Nak toyo kasut kawat ni kan nampak macam senang kan, tapi dia penuh dengan kesabaran yang tinggi. Sebab apa? Kalau korang salah teknik, kasut memang akan rosak, terus jahanam, terus rasa give up nak buat. Okey, ni hasil sebelum yang kita salah teknik toyo kasut dan hasil selepas menggunakan teknik yang betul. Kalau korang rasa tak yakin nak toyo kilat kasut ataupun polish kasut, boleh je hantar servis di Stanford. Kalau yang jauh nak post pun boleh, tak ada masalah.